Jabatan Perhutanan Negeri Pahang sahkan tiada sebarang aktiviti pembalakan secara sah atau haram di hutan simpan Lentang berhampiran Jalan Bentong Karak dan Jabatan Seri Telemong di Bentong. Semakan dengan drone, sahkan sisa kayu yang dikaitkan dengan aktiviti pembalakan merupakan sisa sampah sarap daripada kejadian kepala air di Sungai Temeriak, Sungai Kerau dan Sungai Timbul yang berlaku pada 18 Disember lepas. Setakat awal pagi hari ini, jumlah mangsa banjir menunjukkan penurunan dengan hanya 8,364 mangsa masih ditempatkan di 60 PPS yang masih aktif di 5 negeri. Bilangan individu populasi lengkap dos penggalak kini sudah cecah 5.9 juta atau 18.1% daripada populasi keseluruhan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.